mengulang kembali apa yang kita sudah pelajari. Jadi di syarat pertama harus mengambil perhatian. Tasawuf jalan Nabi-Nabi sudah mulai daripada Allah mengenalkan dirinya di alam azali sampai kepada Rasulullah, sampai kepada Arif Billah, sampai sekarang. Dan harus diperhatikan tarikat bermula daripada abad ketiga Hijriah. Sesudah kematian wafatnya Rasulullah dan sahabat-sahabat. Itu kita mesti fahamkan yang tarikat itu dia lebih kepada zikir untuk mengatasi 7 makam nafsu. Kita tidaklah, kita menerusi syarahan Awaluddin Ma'rifatullah, kita makrifatkan orang pada permulaan. Kedua syarat itu adalah berkenaan ahli sufi. Dia mesti ada ilmu yang yakin dan ada 4 perkara di situ. Ilmu yang yakin, dia mesti melihat kebenaran. Dia ada 4 perkara situlah kita mesti ada di situ untuk kita menjadi ahli sufi di situ. Yang saya nak tekankan, setiap ahli sufi sentiasa nafi isbat. Dia mesti sentiasa nafi isbat. Iaitu dia sentiasa nafikan sifat ini dan dia isbatkan sama ada hakikat atau makrifat. Bagi saya syorkan selalu kita nafikan sifat dan hakikat dan kita isbatkan zat, isbatkan makrifat, iaitu yang maha halus, dan rasa diri kita berhadapan dengan yang maha halus. Yang maha halus itu adalah sebahagian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menghadap dia. Rasakan berapa hina dina diri kita ini. Rasakan semua ini yang ada, semua dalam yang maha halus. Jadi kita menghadap yang maha halus. Rasakan herdikan, kejutan menghadap yang maha halus. Kita mengatakan yang maha halus kerana kita tidak mengatakan Allah, kerana itu saja di wahdatul wujud. Atau separuh Allah, itu Nur Muhammad kita. Guys, yang maha halus, yang sedikit yang meliputi itu. Semua ini dalam yang maha halus sedikit. Jadi kita tahu dia maha besar, maha luas, maha tinggi dan sebagainya. Jadi mau kita selalu nafi isbat, nafikan sifat dan hakikat, isbatkan diri ini menghadap yang maha halus. Rasakan gegaran itu, saya mau awak rasakan gegaran duduk bertelimpuh di depan yang maha halus. Mau rasakan impak. Itu satu. Kedua, saya mau kalian fahamkan zat itu meliputi semua. Walaupun ruang masa dia meliputi. Jadi zat ini adalah yang maha halus berupa zat. Jadi bila zat ni meliputi semua, maka yang maha halus yang menyerupa zat itu, dia melihat menerusi zat apa yang kita buat. Mendengar, mengetahui, mengawasi. Dia tahu. Dia tahu isi hati kita. Dia tahu semua perbuatan kita. Dia tahu apa yang jatuh dalam kegelapan. Dia tahu. Kerana zat itu meliputi semua. Dan di sebalik zat itu adalah yang maha halus. Jadi dia mengetahui itu mesti fahamkan. Ya. Dan yang tadi kita baru pelajari ialah tentang takdir. Kita mesti terima hak takdir yang sepenuhnya kerana takdir ini adalah terbaik untuk kita. Dijadikan, dituliskan oleh Allah yang maha bijaksana. Tak ada yang boleh mengatasi Allah SWT. Kerana dia maha bijaksana,
takdir kita tak boleh sia-sia. Semua terbaik. Jadi naklah kita pegang teguh kepada takdir. Inilah rukun iman ke-6. Buruk dan baiknya takdir kita pegang dan yakin dengan hakul yakin. Inilah terbaik bagi kita. Dengan itu kita akan dapat ketenteraman, keselesaan, aman, damai. Dan kita dapat kebahagiaan. Kalau kita pegang pada takdir, kalau kita tahu ada tempat yang kita boleh bersandar, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu mustahil. Dan juga dengan itu kita boleh terima segala terjadinya bencana alam. Kita boleh terima kerana semua hak dia. Jadi dia boleh buat atas segalanya atas hak dia, bukan hak kita. Kedua, dia bermain dengan zat dia. Ketiga, kita tidak wujud. Keempat, dia mengajar, menerusi bencana mengajar kita. Jadi dia tidak zalim. Ya? Jadi kita boleh terima ni. Dia buat pada hak dia. Dia bermain dengan zat dia. Kita tidak wujud. Dan semua ini untuk mengajar kita sesuatu. Jadi fahamkan itu dengan sebenar-benarnya dan dapat kita tingkatkan pegangan kita tentang takdir lebih tinggi taraf lagi. Dengan itu kita tidak akan jadi emosi sesuatu berlaku kerana kita tahu semua itu adalah takdir. Apa juga berlaku depan mata kita atau pada diri kita adalah mengikut takdir. Jadi apa juga perbuatan orang dan sebagainya, kita tidaklah simpan dalam hati kerana kita tahu dia mesti mengikut takdir dia. Tak boleh dielakkan. Jadi orang Islam dapat mengampunkan dan melupakan kerana kita berpegang pada takdir. Itu yang kita dah belajar. Jadi bila kita sudah makrifat dan kita boleh terima, kita sudah rida dengan Allah Subhanahu Wa Taala, terima takdir dia, maka yang tinggal ialah ibadah. Orang-orang sufi ibadah dia keras, kuat ibadah dia. Dan saya bimbing kalian sudah makrifatkan, sudah memberi bagaimana untuk rida pada Allah SWT. Saya tidak tinggalkan, saya tunjuk, penuhkan hidup kita dengan ibadah. Pasal ahli sufi ni terkenal dengan ibadah dia. Terutama kita tengok dia ada ibadah sunnah dan dia ada zikir dia. Kita tengok sunnah dia dulu. Ibadah sunnah. Orang-orang sufi, dia menganggap ibadah dia sunnah sebagai ibadah wajib. Bagi dia seperti fardu. Dia ambil berat. Bukan saja ibadah fardu dia ambil berat, ibadah sunnah pun diambil berat seperti fardu. Ini orang-orang ahli tasawuf. Jadi kalau kita tengok ni ibadah sunnah, setelah ia tahu dan makrifat pada Allah, ia pun mulai sungguh-sungguh belajar cara-cara ibadah Imam Ghazali. Ya. Dan ini Allah berfirman surah di dalam hadis Qudsi, tidak ada cara yang dapat mendekatkan hamba-Ku kepadaku seperti melaksanakan fardu-farduku, dan sungguh-sungguhnya ia mendekatkan diri kepadaku dengan melakukan hal-hal yang sunnah sehingga cintalah aku kepadanya. Dan sesudah aku cinta dia, jadilah kakinya dan dengannya ia berjalan, tangannya yang dengannya ia memukul, lidahnya dengannya ia berkata, dan hatinya dengan ia berfikir. Bila ia meminta kepada aku akan beri, dan bila ia berdoa, aku akan menerima doa. Jadi kita belajar dulu ilmunya sebelum kita masuk latihan. Ya. Jadi orang-orang yang sudah menjadi ahli sufi, sudah makrifat dan memahami tentang takdir, keridaan, maka yang tinggal ibadah.
Dan ibadah ini bukan saja kita buat yang fardu, yang sunat-sunat pun kita mengambil berat. Ya. Itu pasal Allah berfirman dalam ini hadis kursi, dia mencintai kita kerana kita mengambil ibadah-ibadah sunnah ni dengan berat, dengan seperti fardu kita buat. Pertama, salat malam. Bangun waktu malam. Dan kurang-kurang kita salat 20 rakaat, 20 rakaat. Daripada surah At-Takasur pada surah Tabbat Yadah. Ayat tahiyat kedua surah Ikhlas Wallahu Ahad. 20 rakaat. Minima paling rendah 20 rakaat. Bagi orang yang sudah ada umur dan berat dan orang yang lemah anggota dan sebagainya, bisa duduk. Salat duduk. Sunat salat duduk. Bisa. Rasulullah sudah ada umur, sudah berat badan dia banyak. Salat sunat duduk. Ya. 20 rakaat. Cuba. Ya. 20. Dari At-Takasur sampai kepada Tabbat Yadah. Jadi, latihkan. Kerana bila masuk bulan puasa, surah, niat tahajud tu ditukar pada tarawih. 20 rakaat juga. Dan kerana kita sudah biasa buat, kita tak payah macam dalam ni COVID-19 ini, kita tak boleh pergi masjid untuk membuat tarawih, kita boleh buat sendiri. Dia soal latih diri kita. 20 rakaat tiap-tiap malam. Dan surah yang sama tu niat daripada salat tahajud kepada salat tarawih. Jadi malam mesti mau bangun. Bangun tahajud. Itu disuruh Allah. Separuh dia waktu malam atau kurang sedikit. Sebahagian malam hari bersembahyang tahajud. Jadi dah habis kalau ada masa baca Quran. Ada masa menghadap Allah. Naik zikrullah. Sampai subuh. Sampai subuh. Jadi bangun dalam pukul 4 pagi terus. Sampai subuh. Sampai subuh. Dan pagi, siang, hendaklah kita puasa. Kita boleh Senin, Kamis, lepas tu Senin hingga Kamis. Lepas tu Senin hingga Jumaat. Lepas tu Senin hingga hari Sabtu. Hari Ahad saya tidak puasa kerana banyak walimah jemputan untuk masyarakat. Jadi hari Ahad saya khususkan untuk masyarakat. Hari Isnin hingga hari Sabtu, tiap-tiap hari saya puasa. Puasa sunat. Ingat hanya 5 hari tak boleh puasa. 2 hari raya, 3 hari tasyrik, 3 hari yang selepas hari raya haji. Tak boleh. Hari tasyrik. 3 hari selepas hari raya haji tak boleh. 2 hari raya dan 3 hari tasyrik tak boleh. Lain hari nak puasa boleh. Suka hati. Senin hingga Jumaat. Senin hingga Khamis. Senin hingga Jumaat. Senin hingga Sabtu. Kalau nak Senin hari tengah hari Ahad pun boleh. Tidak kisah. Pasal hanya dengan puasa kita boleh menundukkan nafsu. Itulah. Kamu kembali daripada jihad yang kecil, daripada jihad kepada kecil yang kecil kepada jihad yang besar, iaitu jihadul nafsu. Jadi perang nafsu ni tiada holiday. Seseorang yang berpuasa lillahi ta'ala, satu hari lillahi ta'ala untuk Allah. Allah jauhkan neraka dari mukanya. Perjalanan 70 tahun. Jauhkan. 5 hari tak boleh. Aidil Fitri, Aidil Adha, hari-hari tasyrik tak boleh. Ini dipersetujui oleh Imam Malik, Syafi'i, Ahmad, Ishaq dan sebagainya. Ini tak boleh. Dan mengikut sains, fasting ataupun puasa adalah terbaik untuk turunkan kita punya penyakit urat saraf, diabetes, kolesterol dan sebagainya. Jadi malam mesti bangun, siang puasa,
sahabat Rasulullah bernama Harithah. Malam dia berjaga solat sampai pagi, sampai subuh. Lepas tu siang dia puasa. Maka dia seolah-olah dapat melihat Rasulullah terkeluar daripada langit. Maka Rasulullah tahu tentang ni. Rasulullah bersabda, engkau sudah kenal keimanan Harithah. Istiqamah. Istiqamah. Malam berjaga. Salat tahajud. Salat tahajud ni dia tak ada maksima. Kamu boleh tambah 40, 60 kamu suka. Kalau saya insya-Allah setiap hari bulan Ramadan saya 20 tahajud, 20 witir. Tarawih. Tarawih 20, tahajud 20 selain daripada witir. Tapi kalau lain hari selain dari bulan Ramadan hanya tahajud 20. Ya. Jadi jangan lupa itu. Walau kita dah makrifat, impaknya ada, tapi kita mesti sustain, makna maintain, pertahankan apa yang kita sudah dapat ni dengan ibadah. Ibadah sunnah, selain daripada itu, ibadah sunnah. Jadi, naklah kita bangun malam beribadah, siang kita puasa, dan banyakkan mengaji, membaca Al-Quran. Banyakkan membaca Al-Quran. InsyaAllah kita tidak nyanyuk. Dan setiap huruf tu adalah satu pahala bagi kita. Ya? Banyakkan baca Al-Quran. Jadi ingat, bangun malam, tahajud, siang puasa, baca Al-Quran. Dan banyakkan sedekah. Kalau ada rezeki lebih, sedekah. Kan? Jangan kita lokek. Kalau kita pergi masjid dan mana-mana, banyakkan sedekah. Jangan kita lokek. Ya, jadi ingat, salat malam, siang puasa, baca Al-Quran, banyakkan sedekah. Lepas tu zuhud. Makna jangan terlampau materialistik. Sederhana. Hidup sederhana. Kerana Allah tidak suka orang berlebih-lebihan dan juga orang yang kikir. Allah tidak suka orang yang berlebih-lebihan dan orang yang kikir juga. Jadi setan tu pemboros, mengajar kita memboros. Jadi jangan kita naklah hidup sederhana. Jangan terlampau macam ini. Tak cukup ni kat kaki pula. Tak cukup kat telinga pula. Tak boleh kan? Dan dalam hati kita mesti ada kasih sayang. Seorang ni walaupun dia OKU, orang kurang upaya, tetap ada kasih sayang pada binatang. Ini yang dia. Ya Allah berfirman, mana di hari kiamat, manakah orang yang saling mencintai kerana kebesaranku. Pada hari ini aku akan naungi mereka dengan naunganku, di mana tidak ada naungan sama sekali kecuali naunganku. Dan di surah Maryam, Allah berfirman, sungguh orang yang beriman dan beramal saleh, kelak Allah yang Maha Pemurah akan menanamkan dalam hati mereka rasa kasih sayang. Jadi kalau kita malam berjaga, siang puasa, mengaji Al-Quran, sedekah, zuhud, insya-Allah Allah akan menanamkan dalam diri kita rasa sifat kasih sayang. Sesudah itu pegang pada syariah, terutama dari segi ibadah. Jangan kita lari. Pegang pada Quran dan sunnah. Kan? Dan juga pada khalifah yang dapat petunjuk, iaitu ijma' dan qiyas. Dan kita berhimpunlah pada yang ramai. Allah tidak akan menyesatkan umatku pada yang ramai. Pada masa ini ahli sunnah wal jamaah, kita boleh berdamping dengan mereka walaupun kita ahli sufi. Ya? Kerana tidak Allah menyesatkan pada yang ramai. InsyaAllah. Jadi pegang pada syariah, terutama dari segi ibadah. Dari segi fatwa-fatwa lain itu lain kira. Tapi dari segi ibadah, kita pegang pada syariah. Jangan lepas. Jangan tambah yang bukan-bukan, yang tidak diterima dalam syarak. Jadi setiap umat diberikan syariat, kita pun
ikut. Dan jangan kita bikin yang baru, itu bid'ah yang menyesatkan. Dari segi ibadah jangan ada yang baru, ikut syariat Rasulullah SAW. Okay. Dan sebenar-benar takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya orang yang takut kepada Tuhan yang tidak nampak oleh mereka. Jadi kalian sudah makrifat. Kalau impaknya pada diri kalian membuat kalian insaf, tawadu, kalian rasa sebenar-benar takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa yang kalian mesti buat, saya sudah tunjuk. Malam tahajud, minimal 20 rakaat, maksimal terpulang bagi kalian. Mau 40, 60 suka. Ada masa mengaji atau menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, zikrullah malam sampai subuh. Siang puasa sunat kerana Allah Subhanahu. Baca Al-Quran. Banyakkan sedekah. Hendaklah zuhud, hidup sederhana. Tidak adalah sifat kasih sayang pada semua. Pegang pada syariah terutama dari segi ibadah. Dan sebenar-benar takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bimbingan kalian sesudah mencapai ma'rifatullah, sesudah memahami tentang keridaan. Maka yang tinggal ibadah. Tidak aku jadikan jin dan manusia, melainkan beribadah kepada aku. Jadi saya dah tunjukkan apa yang mesti kalian buat. Jadi teruskan apa yang diajari. Janganlah hanya dapat ilmu tak nak buat ibadah. Itu tidak akan melengkapkan kalian. Ya. Dan akhir, zikrullah. Zikrullah ni sangat mustahak. Dia seperti lampu kita. Lilin yang bernyala di waktu malam. Kita mesti jaga. Malam yang gelap, kita ada lampu lilin yang bernyala. Ini adalah zikrullah. Kita mesti jaga lilin itu tidak padam. Kita jaga. Inilah zikrullah kita yang sentiasa kita buat. Zikrullah bukan lisan. Allah, Allah, Allah. Bukan qab, dejutan jantung. Bukan di dalam minda Allah, Allah, Allah. Bukan. Zikir adalah perkataan Arab yang berarti ingat. Ada kala diartikan dengan sebut, tapi kebanyakannya setiap kali lafaz zikir disebut sama ada dalam Al-Quran atau hadis, ia lebih bermaksud kepada ingat. Jadi zik itu mana ingat? Zikrullah, ingat Allah. Zik mana ingat? Zikrullah, ingat Allah. Kan? Bukan dengan mulut atau lisan. Tengok Rasulullah berkata, janganlah kamu perbanyak perkataan Allah, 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 Allah tanpa ingat kepada Allah. Kerana kalau Allah, Allah, Allah tanpa zikrullah, ingat kepada Allah. Kerana sungguhnya banyak perkataan tanpa ingat kepada Allah itu mengeraskan hati. Dan sesungguhnya orang yang paling dijauhi oleh Allah adalah hati yang keras. Jadi kita pekik menjerit berjoget Allah, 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 tapi kita punya mindah tidak ingat kepada dia. Itulah perkataan jadi merosakkan hati kita dan mengeraskan kita. Tak boleh. Kerana zikrullah tu, ingat pada Allah adalah amalan yang terbaik dan paling diridai oleh Allah SWT. Zikrullah. Maukah aku beritahu kamu amal yang terbaik dan paling diridai di sisi Allah, derajat yang tinggi dan lebih baik daripada sedekah emas dan perak. Sahabat berkata, lebih tinggi daripada sedekah emas dan perak dan lebih tinggi daripada jihad, iaitu kamu penggal leher musuh
musuh penggal leher kamu itu jihad. Dan lebih daripada jihad. Maka sahabat kita mau, Rasulullah, apa dia? Rasulullah berkata, zikrullah, mengingati Allah. Jadi dalam firman Allah juga, ingatlah Allah banyak-banyak supaya kamu beruntung. Lelaki dan perempuan yang banyak mengingati Allah. Allah telah menyediakan untuk mereka ampunan dan pahala yang besar. Sesungguhnya ingat akan Allah ada lebih besar keutamaan dari ibadah-ibadah yang lain. Aku bersamanya jika ia mengingati aku. Sekiranya ia mengingati aku dalam dirinya, aku akan mengingatinya dalam diriku. Jadi pentingnya zikrullah itu, kerana itu dalam salat kita mesti ingat Allah. Selesai salat, duduk baring berdiri, ingat Allah. Dan dari hari hidup keseharian, iaitu tidak dilalai oleh perniagaan ataupun jual beli, ingat Allah. Jadi dalam salat kita ingat Allah. Lepas salat kita duduk, ingat Allah. Dalam hidup keseharian kita jalan sana, saya ingat Allah. Zikrullah itu seperti lilin yang menyala di waktu malam yang gelap. Kita kena jaga. Kerana kalau kita beribadah, kamu hadirkan untukku badan-badan kamu dan menunjukkan kepadaku ucapan-ucapan kamu. Tetapi jiwa kamu jauh dariku, sia-sia perbuatan kamu. Maka neraka willah balasan bagi orang yang bersembayang, iaitu mereka yang keadaan lalai dari menunaikan sembahyang. Saidina Umar berkata, seorang beribadah sampai hari tua dan putih janggutnya, ibadahnya terhapus hanya kerana jiwanya gagal mengingati Tuhan. Jadi habis ibadah kita. Tetapi kalau kita khusyuk, salat kita khusyuk, seraya dia mengosongkan hatinya hanya demi Allah, maka dia akan melepaskan dosanya seperti layak ketika dia baru dilahirkan semula. Okay? Jadi kita kalau salat dengan khusyuk, dosa-dosa kita yang lama dimaafkan semula. Kan? Jadi bila kita sudah faham ini adalah satu bimbingan dan kita nak tengok naik serah dan tunggu NST. Naik. Bila kita naik, kita ingat Allah. Bagaimana kita ingat Allah? Iaitu kita katakan dalam mindah kita. Tengok gambar ini. Kita naik, kita katakan dalam mindah kita, Allah. Ya. Karena bila kita ingat Allah, Allah ingat kepada kita. Kita penuhkan mindah kita dengan Allah. Penuhkan. Dan setentunya, bila kita ingat Allah, tidak boleh rupakan. Tidak boleh umpamakan. Dan tak boleh dilihat dengan kedua mata. Cuma kosong hatinya demi Allah. Hatinya kosong demi Allah. Sesudah kita katakan dalam minda kita Allah, maka kita naikkan mata kita tumpu kepada tempat yang kita ingat Allah. Tumpukan pada ingatan Allah. Ya, mata kita yang dalam tu kita naikkan, tumpu. Itu Imam Ghazali berkata, gerak mindah batin, iaitu hati kita, dan gerak fikiran, hendaklah diarah hanya kepada mengingat Allah. Jadi kita kata pada mindah Allah dan kita mata kita fokus pada ingatan Allah. Fokus. Fokus. Bila kita fokus, maka terkuncilah mata kita. Terkunci, tutuplah semua segi itu dengan kesedaran tauhid kepada Allah SWT. Terkunci. Kita nak buka, tak boleh. Bertahanlah istiqamah, saya nak tuan ni. Bila you dah ingat Allah, you fokus, dia terkunci. You nak tarik kelopak mata, tak boleh. Kamu boleh try nanti. Jadi, bila dah ingat Allah, kita
Kuncilah, tutup segala segi. Bila kita ingat Allah, kita fokus, maka terkunci dan bertahan. Jangan kasih apa pun masuk dalam minda kita. Bertahan. Dan mata kita sudah terkunci. Ya. Jadi kita boleh ingat dia, mata kita fokus pada ingatan Allah tu, mata kita sudah fokus, maka terkunci. Maka naklah kita bertahan. Bertahan. Okey. Dan kalau kita ada masalah, maka kita naik dan serahkan masalah kita kepada dia. Serah. Kami lebih dekat dari urat nyawa kamu. Ketahuilah pertolongan Allah itu dekat. Dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, dan saya akan perkenankan doa permohonan kamu. Kan? Berdoalah dengan suara merendah dari perlahan-lahan. Allah tidak suka pada orang yang melampaui batas. Mereka sentiasa berdoa kepada Allah. Mereka dengan perasaan takut akan kemukaannya, serta dengan perasaan ingin memperoleh lagi keredaan. Kita tengok Nabi Ayub itu sentiasa rujuk kepada Allah. Ada masalah dia naik dan cerita pada Allah, rujuk pada Allah. Nabi Yakub juga bila hilang Nabi Yusuf, dia naik menceritakan ahwal dia kepada Allah. Saya pun sentiasa juga naik bila ada masalah, menceritakan masalah kepada Allah SWT. Dia maha segala-galanya. Dan itu pasal Allah berfirman, jika bencana menimpa kamu, sabarlah dan kembalilah kepada dia. Naik, ingat dia, Allah, fokus, kunci, istiqamah. Lepas tu ceritakanlah. Seperti you berdoa, ceritakanlah masalah you. Tapi di sini, lain daripada you punya masa dulu, yang saya ajar ini, ingat dia dulu, Allah. Fokus, kunci, istiqamah, dan ceritakan masalah. Kalau dulu you tidak ingat Allah, you berdoa begitu saja. Jadi doa itu terapung sana, terapung sini, tidak ada hala tujuan. Yang saya ajar ni, ingat dia Allah dan minda, fokus, tumpukan pada ingatan Allah, dan mata terkunci dengan sendirinya. Bertahan, lepas tu berdoa kepada Allah, ya Allah, ceritakan apa yang kamu mahu. Kerana bila kita ingat Allah, Allah ingat kita, dah ada link. Jadi kita bila berdoa tu, doa kita naik kepada dia. Tapi kita mesti ingat dia. Okay? Jadi bila kita cerita, kita punya masalah kepada dia, maka kita tunggu. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka jawablah bahawa aku dekat, aku memakbulkan doa. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan bagi jalan keluar dan memberi rezeki yang tiada disangka-sangkanya datangnya. Jadi bila kita dah serah masalah kita, ya Allah, inilah masalahku. Jadi ingat Allah tu dalam minda, belakang fokus, mata kita fokus pada ingatan Allah tu, tumpukan, maka terkunci kelopak mata kita. Istiqamah, lepas tu mintalah ya Allah, apa juga masalah kita minta. Ingat, ini beza dengan dulu kita berdoa. Kita tidak ingat Allah, kita angkat ya Allah gini. Kita tidak ingat dia. Bagaimana nak sampai? Satu sampul surat tak ada alamat. Yang kita buat sekarang yang saya ajar ada alamat. Kita ingat dia dulu Allah. Belakang kita fokus. Terkunci kelopak mata. Istiqamah. Belakang kita cerita masalah. Tapi kita sudah beralamat, berhala tujuan. Maka kita insya-Allah akan khusyuk. Tidak lari. Berpaut pada dia. Jadi
orang-orang ahli sufi, bila ada masalah, dia NST. Naik serah dan tunggu. Pasal Allah maha segala-galanya. Dan kita yakin takdir dia yang terbaik. Jadi kita naik minta kepada dia. Apa juga masalah dia. Naik minta kepada dia. NST, naik serah dan tunggu. Tunggu sampai dia memberi apa yang kita minta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia mau menakluki Mekah, dia orang bikin dia satu tempat penginapan kecil. Dia masuk, lepas tu berapa lama dia keluar, dia kat belum ada arahan. Dia masuk, keluar lagi tak ada arahan. Berarti dia naik dan menunggu apa arahan Allah. Begitu juga Nabi Ayub alaihissalam, macam-macam penyakit. Dia rujuk kepada Allah, dia naik, dia ingat Allah dan rujuk, ya Allah, aku macam-macam masalah, ya Allah, tolonglah aku. Nabi Yakub mencerita masalah dia kepada Allah, ya Allah, aku kehilangan anakku Yusuf. Kembalikanlah anakku yang. Dia bercerita pada Allah, tapi kita nak bercerita pada Allah, kita mesti buka link dia. Link dia tu ingat pada Allah, zikrullah. Allah berfirman, kau ingat aku ingat kau. Itu dia link. Kan? Jadi, saya mengajar waktu tutup mata. Jadi tak ada gangguan bila berdoa. Ingat Allah. Allah. Lepas tu fokus mata kita. Maka kelopak terkunci, istiqamah. Belakang minta lah. Dan minta, tunggu. Kalau lambat naik, ya Allah, tolong ya Allah, berilah jawapan ya Allah cepat mungkin. Minta dengan nada yang perlahan, merintih, nada yang kesungguhan. InsyaAllah Allah akan beri. Dan lagi kita zikrullah. Lagi lama kita zikrullah. Zikrullah kita makin meningkat, naik. Daripada sehasta, daripada sejengkal pergi sehasta, daripada sehasta pergi sedepa, dan seterusnya. Tapi jangan kita boleh ingat Allah, kita menekan teratas, itu akan membuat kita vertigo. Jadi pening kepala dan sebagainya. Tak usah, ingat saja. Jangan ingat dan tekan, tak usah. Habis bun-bun mesakitkan. Ingat saja. Dia sendiri akan naik, tidak peringkat zikrullah. Apabila hamba-Ku mendekati aku sejengkal, aku datang sehasta. Bila datang sehasta, aku datang sedepa. Bila datang sedepa, aku lebih dekat, aku lebih cepat daripada itu. Saya boleh tengok ni. Kan dia ingatan pada Allah tu, zikrullah. Sejengkal, sehasta, sedepa. Selalu orang bila ada sesuatu perkara yang berbahaya, darurat dan sebagainya, selalu naik sehasta, sedepa. Kalau tidak macam biasa dia sejengkal, doa biasa sejengkal. Tapi itu pun dah bagus. Dia dapat fokus. Dia berdoa dengan mengingati Allah. Dia dah pasang link di internet, link Allah. Dia taruh Allah dan minda dia Allah. Dia fokus. Maka terkunci kelopak mata dia. Dia istiqamah dan dia minta. Okey. Jadi ini bila kita ingat Allah, dia boleh jadi sejengkal, sehasta, sedepa. Jangan tekan. Ingatan Allah tu akan sendiri naik. Lagi lama lagi tinggi, lagi lama lagi tinggi. Jadi selalu orang-orang Allah, dia kalau berdoa tu selalu sedepa atau lebih. Pasal sudah biasa. Tapi pada permulaan jangan kita tekan, nanti jadi pening kepala, muntah-muntah dan sebagainya. Sekarang kita mau melatih. Ingat Allah dalam salat.
Jadi tengok saya dan ikut apa yang saya suruh nanti. Tapi tengok dulu saya. Jadi kita boleh saya cakap, ingat Allah. Ingat Allah, Allah. Fokus, kunci, bertahan. Bahkan saya akan cakap, takbir Allahu Akbar, takbir. Ya, seperti orang salat, takbir. Lepas tu saya kata, baca suratul Fatihah. Kan? Maka awak baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dah habis saya cakap rukuk, tunduk sikit, subhana rabbiyal azim wa bihamdi 3 kali. Lepas saya cakap sujud, tunduk lagi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Lepas saya cakap bangun, takbir. Takbir, baca suratul Fatihah lagi sekali. Belakang tu rukuk, saya suruh sujud, duduk tahiyat akhir sampai akhir tahiyat dan beri salam. Dan dalam proses itu jangan terlepas ingatan Allah. Bertahan ingatan Allah dalam minda. Bertahan. Ingat. Jadi dalam salat seperti kita tengok ni kan. Tengok gambar ni. Ingatan Allah tu sentiasa ada. Sentiasa ada. Memang kosonglah pasal dia tak berupa, tidak seumpama. Tak boleh kita. Itu kita ingat nama kita. Ada kita rupakan nama kita. Ada kita tulis nama kita. Tak ada. Kalau awak nak bayangkan rupa bapa saya, awak tak ada informasi. Tentu juga awak tak boleh rupakan. Allah kita tak ada informasi tentang dia. Jadi kita boleh ingat dia, ingat saja. Tak ada rupa, tak boleh diumpamakan. Bila kita rukuk pun sama, kita ingat dia. Sujud pun sama, duduk pun sama. Tak boleh ingat. Tak boleh rupakan dia. Ingat ya Allah, bertahan. Ya. Jadi, saya akan suruh kita praktis ini. Bila kita takbir, kita ingat dia. Ingat dia. Fokus. Belakang kita baca suratul Fatihah dan kita akan ikut tapak demi tapak yang saya suruh. Rukuk, sujud, bangun, baca Al-Fatihah, rukuk, sujud, tahiyat akhir, beri salam. Dalam masa itu, tahan ingatan Allah dalam minda. Ingatan Allah yang tidak serupa, tidak boleh diumpamakan. Baru kita boleh khusyuk dalam sembahyang. Jangan kasih apa pun masuk dalam minda kita melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, kalau kita mengosongkan hati kita hanya untuk ingat Allah, kita khusyuk dalam sembahyang itu dan kita pihak dosa diampunkan seolah-olah kita lahir semula. Jadi siap sedia semua, bismillah, siap sedia. Tunggu arahan saya, sudah ready? Okey. Sudah? Okey. Ingat Allah, katakan dalam minda Allah. Maka mata fokus pada ingatan Allah tu, fokus. Ingatan Allah tu tak boleh dirupakan, tak boleh diumpamakan. Tak boleh berbunyi, tak boleh berwarna, tak boleh apa. Ingat si Allah dan mata kita fokus pada ingatan Allah itu. Bila kita fokus, kelopak mata kita terkunci, istiqamah, bertahan.
Takbir, baca suratul Fatihah. Lepas tu tunggu arahan saya. Cuba tutup mata dulu supaya tak ada gangguan. Nanti diajari dengan buka mata. Ingat Allah dalam minda, Allah fokus. Bila kita fokus, terkunci kelopak mata kita. Istiqamah, bertahan. Kita dah baca suratul Fatihah, maka hendaklah kita rukuk, tunduk sedikit, baca Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi 3 kali. Sujud, tunduk lagi, baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi 3 kali. Tahan ingatan Allah dalam minda. Bangun, takbir, baca suratul Fatihah. Tahan ingatan Allah dalam minda. Tak serupa, tidak seumpama. Rukuk, Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi 3 kali. Sujud, tunduk lagi. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi 3 kali. Duduk tahiyat akhir, baca tahiyat sehingga habis dan beri salam. Tahan ingatan Allah dalam minda. Tak serupa, tidak seumpama. Dah habis duduk, ingat Allah. Okey, kita latih lagi. Ingat Allah, fokus. Terkunci kelopak mata. Istiqamah. Takbir, baca suratul Fatihah. Kita latih lagi salat untuk khusyuk. Jangan lepas ingatan Allah. Tak serupa, tidak seumpama. Seperti kita ingat nama kita tak dirupakan, tidak ditulis nama kita.
Rukuk, tahan ingatan Allah dalam minda. Sujud, tahan ingatan Allah dalam minda. Bangun, takbir, baca suratul Fatihah. Tahan ingatan Allah. Rukuk, sujud, duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir dan beri salam. Sudah selesai buka mata. Di sini saya mau terangkan. Tengok kali ini kalian bersalat. Ada tujuan. Ada tempat tujuan. Kalian ingat Allah dahulu. Kalian ingat Allah dahulu. Ingat Allah dahulu. Bila kalian sudah ingat Allah, baru kalian takbir. Karena Allah berfirman, kau ingat aku ingat kau. Itu link ada. Itu link sudah ada. Jadi kita ingat dia, Allah, kita sudah ada tumpuan. Cuba bandingkan dengan salat kalian yang dahulu. Kalian tiada ingat Allah dalam minda, terus Allahu Akbar, terus baca. Jadi minda itu menjadi kecamuk. Macam-macam masuk. Tidak ada konsentrasi. Tidak ada tumpuan. Tidak ada kesatuan dalam minda itu. Di sini diajari ingat Allah tu. Allah. Belakang fokus. Fokus. Mata kita fokus. Tumpu pada ingatan Allah. Dan bertahan. Terkunci kelopak mata bertahan. Jadi kita salat tu ada tumpuan. Tumpuan kita dalam minda kita ingatan Allah yang tak serupa, tidak seumpama. Ini beza. Beza salat kita kalian sekarang dan dahulu. Dahulu Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Terus saja. Sekarang tidak. Kamu ahli sufi. Kamu dekat dengan Allah. Maka sebelum kamu salat, ingat dia dulu Allah. Dalam minda, fokus supaya tidak lari. Maka terkunci kelopak mata. Istiqamah, bertahan dengan Allah. Dan terus kita baca dan ingatan Allah tu kita bertahan dalam minda kita. Jadi salat kita ni lain. Dia tidak sama dengan dulu. Dulu kita tak ada alamat dalam surat kita. Kan? Seperti lagu apa tu, yang apa tu,
di mana akan aku tujukan surat ini kan, tak ada alamat. Lagu dulu lah kan. Jadi kalau kita tak ada alamat kan salat kita, ke mana perginya? Karena itu diajarin ingat Allah doa Allah. Fokus. Belakang kita baca. Itu start salat. Jadi salat kita tumpu kepada Allah Tuhan yang satu. Yang tidak boleh dilupakan. Tidak boleh diumpamakan. Dengan itu tidak kita syirik. Ingat ni. Jadi kita sekali lagi kita latih salat. Pertama, kita tumpukan salat ni untuk Allah. Dengan ingat dia Allah. Bahkan tumpukan mata kita kepada ingatan Allah itu bertahan, dia terkunci. Ya? Bertahan. Okey, bismillah, ingat dalam minda Allah dan tumpukan mata kita pada ingatan Allah. Tumpukan. Tumpu ingat Allah dalam minda Allah, belakang tumpukan mata kita pada ingatan Allah itu bertahan. Pasal kita mau salat ni mesti ada tumpuan. Dan tumpuan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ingat Allah, tumpukan, bertahan, takbir, baca suratul Fatihah. Rukuk, Subhana Rabbil Azimi wa bihamdi. Sujud, bangun dan takbir, baca suratul Fatihah. Rukuk, sujud, tunduk lagi. Duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir dan beri salam. Tahan ingatan Allah dalam minda.
Habis salat buka mata. Kalian mesti mau ingat, kalau kita tidak khusyuk dalam sembahyang, neraka will bagi kita. Ingat ni, bukan main-main. Dalam surah Al-Ma'un, siapa yang lalai dalam salat dia, berarti kita tidak fokus. Salat kita tidak ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Isa berkata, mulut kau memuji Allah, hati kau ingat yang lain. Engkau mempermainkan Allah. Allah mengetahui isi hati kita. Dan kita hadis, kau berdiri dengan begitu baik, kau membaca ayat dengan begitu baik, tapi jiwa engkau, hati engkau jauh daripadaku. Sia-sia perbuatan kamu. Dan surah Al-Ma'un, siapa yang lalai dalam salat dia, neraka will. Tapi siapa yang khusyuk dalam salat dia, Allah ampunkan dosa dia seperti dia dilahirkan semula. Itu pasal kita mesti fokus dalam kita punya salat. Kita fokus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah fokus, ataupun kita tumpukan mata kepada ingatan Allah itu. Bertahan, baru kita mulai salat kita. Dan hendaklah kita bertahan ingatan Allah tu dalam minda kita sampai akhir salat. Allah bisa tegal biasa. Jamaah-jamaah yang lama, alhamdulillah, dah tak ada masalah. Pasal kita sudah mulai fokus dalam salat kita. Kita punya minda sudah mulai fokus, iaitu mengingat ya Allah. Kalau dulu tidak ada. Okey, itu tentang salat. Kedua, saya nak tunjuk kalian cara kita ingat Allah selepas salat, iaitu zikrullah. Maka apabila kamu telah menyelesaikan salat, zikrullah atau ingatlah Allah di waktu berdiri, di waktu duduk dan di waktu baring. Maka ini saya nak tunjukkan semua yang kita mesti buat, sama juga tumpukan minda ini. Mesti ada tumpuan. Kamu nak buat siapa, semua bin niat, tumpuan. Kepada siapa? Kalau kamu nak buat untuk Allah, kamu ingat Allah. Dan tumpukan kepada ingatan Allah tu. Dan kamu duduk diam, ingat Allah. Zikrullah. Inilah zikrullah orang-orang makrifat, dia senyap. Dia tak pegang tasbih. Dia tak berbunyi. Dia ingat saja. Orang ingat dia baring, dia baring tidur, tidak. Dia dalam zikrullah. Orang ingat dia duduk, dia tertidur, tidak. Dia dalam zikrullah. Orang ingat dia berjalan tanpa haluan, tidak. Minda dia sentiasa ingat Allah. Jadi kita akan belajar macam mana nak khusyuk ataupun nak kita fokus ingat dia, duduk, berbaring dan berdiri. Kita akan tengok. Okey, semua dah sedia. Maka kita mesti fokuskan dalam minda kita ingatan Allah. Jadi kita kata dalam minda Allah dan fokus. Bismillah, jemput. Ingat dalam minda Allah dan fokus.
mata kita fokus, bertahan. Bertahan, terkunci kelopak mata, istiqamah, bertahan. Ni lepas salat kita duduk, ingat Allah, fokus, ingat dia, fokus. Kita buat ni untuk Allah, jadi kita mesti ingat dia. Semua pun berniat, kita niat untuk Allah. Ingat Allah dan minta Allah, fokus. Mata kita fokus pada ingatan Allah yang tak serupa, tidak seumpama. Dan kita bertahan. Tak berhuruf dan sebagainya. Hanya ingat je Allah, mata fokus pada ingatan Allah, fokus dan duduk diam. Ini yang dipanggil zikrullah. Duduk diam dan fokus. Berarti tumpuan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ke mana, hanya Allah. Senyap saja orang tak tahu. Ingat kita tidur, kita baring apa, orang tak tahu. Kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kasih apa pun masuk dalam fikiran. Ingat saja Allah, bertahan. Bertahan. Dan untuk maklumat jemaah sekalian, bila kalian sudah bisa buat ini selalu, tak ada yang lebih nikmat selepas salat daripada duduk diam, ingat Allah sampai 1-2 jam, 3 jam. Memang satu nikmat yang tidak dapat kita rasa. Bandingkan dengan yang kita sudah rasa dahulu. Nikmatnya duduk ingat Allah. Satu ketenteraman yang tinggi, satu kepuasan, keindahan. Duduk diam, tak berbunyi, tak bergerak, tak berbunyi, diam. Tetapi minda itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Diri itu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lepas salat duduk, tak boleh baring, baring, ingat Allah. Tak boleh berdiri, berdirilah, ingat Allah. Minda tu penuh dengan satu penghuni, yaitu ingatan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang lebih indah daripada ini selepas salat. Duduk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah zikrullah orang makrifat. Senyap saja, tak berbunyi.
Jangan tekan, jangan tekan ke atas. Nanti boleh buat pening kepala. Relax, dia naik sendiri. Kalau kita tekan, dia akan jadi vertigo. Jangan. Ingat saja, ingat. Relax, ingat. Jangan tekan ke atas. Nak naik serasta, sejengkal. Jangan, dia naik sendiri. Orang yang keperluan, dia selalu ingat Allah sampai sedepa. Tak payah kita tekan. Ingat saja. Okey, ingatan Allah tinggalkan di dalam minda kita, buka mata pelan-pelan, tengok di bawah. Ingatan Allah tinggal di atas. Ingatan Allah tinggal di dalam minda, mata buka pelan-pelan, tengok di depan, di bawah. Ini yang kita kata pintu belakang, pintu depan. Itu yang minda ada ingatan Allah, itulah pintu belakang. Dan mata kita ini pintu depan. Buka mata, tengok di depan, ingatan Allah di belakang, di minda kita. Tahan. Kenapa kita mesti train gini, latih ni? Nanti kita nak berjalan. Kalau mata tak buka, kita akan jatuh dan melongkang. Kita akan langgar kereta dan sebagainya. Jadi kita buka mata, tapi ingatan Allah jangan lepas. Ingatan Allah itulah zikrullah. Jadi orang makrifat itu yang Wes Carnine berkata, aku tidak fikir orang yang sudah makrifat ada masa untuk bersembang-sembang dengan orang-orang biasa. Pasal minda dia penuh dengan ingatan Allah. Jadi kita ingat Allah walaupun mata terbuka, ingat dia. Kan? Tahan ingatan kita dalam minda itu. Lepas itu kita buka mata, bertahan. Sekarang tutup mata, balik semula, ingat Allah. Kita akan train buka mata, tutup mata. Sekarang tutup mata, ingat Allah. Biar lazim. Ingat Allah, tutup mata. Buka mata, tahan ingatan Allah dalam minda. Jadi kita berjalan, kita tak kisah. Ingatan Allah ada dalam minda. Kita berjalan, kita nampak kereta, nampak lubang, kita tidak jatuh. Ingatan Allah bertahan. Kita akan rasa pejal, tak apa. Tahan ingatan Allah. Dan kadang-kadang kita berbual dengan sahabat. Dia tak tahu ingatan kita ada dengan Allah. Kita dengar dia cakap, tapi kita ingatan ada dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak tahu. Kita dalam zikrullah. Itu yang Syekh Abdul Qadir Jilani berkata, orang-orang inilah, walau dia masuk pasar pun, dia masih dalam zikrullah. Masih dalam salat atau masih dalam zikrullah. Okey, tutup mata, ingat Allah balik. Naik atas, fokus.
mau lazim, jadi biasa buka mata, tutup mata, tak ada masalah. Tengah memasak pun boleh ingat Allah. Tengah bikin kerja pun boleh ingat Allah. Kerana Nabi Isa berkata, hanya orang makrifatlah boleh buat dua kerja seperti memukul batu sambil berwhistling. Berarti sambil kita bekerja, kita boleh ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, buka mata, tahan ingatan Allah. Jangan susah, permulaan memang sikit sukar. Tapi lama-lama kita dah latih, insya-Allah menjadi biasa. Kita berjalan, berbual dan sebagainya, ingatan kita boleh ingat Allah SWT. Okey, turun. Tengok pada saya, turun. Jadi ingat, lepas salat mau latih ni, ingat pada Allah. Latih. Tutup mata, buka mata, ingat Allah. Latih sampai menjadi biasa. Sehingga bila kalian berbual, bersembang dengan sahabat, masih boleh ingat Allah SWT. Seperti kalian anak di lantai 2 sakit dalam bilik, kalian di lantai 1 bersembang dengan sahabat-sahabat. Tapi sambil bersembang itu, kalian memindah sentiasa ingat anak yang di lantai 2 yang sedang sakit. Dia begitu. Tidak lupa. Walaupun mata terbuka berbual, tapi ingatan tu pada anak yang di lantai 2 dalam bilik sakit tu sentiasa teringat. Begitu juga kita. Ingat Allah. Mata kita buka, kita buat apa kerja, tapi ingat Allah. Senyapnya. Hanya Allah saja yang tahu, malaikat-malaikat yang tahu, seperti Khidir alaihissalam, seperti Uwais Qarnain. Hanya Allah dan malaikat-malaikat tahu. Kita tak ada tunjuk orang dengan tasbih, dengan kuat membaca Allah, Allah tak ada. Kita senyap saja. Tapi sentiasa zikrullah. Dan ini hendaklah kita jaga sehingga seperti lilin yang bernyala di waktu malam. Jangan kasih dia padam. Mau latih sehingga menjadi Allah bisa tegal biasa. Sekarang saya nak tunjukkan kita berdoa. Ini yang penghabisan. Apa yang saya nak buat, saya akan suruh kalian fokus dulu. Ingat Allah. Tutup mata, ingat Allah, fokus. Istiqamah, dan saya berdoa untuk Allah bukakan pintu doa untuk kalian. Dan bila saya kata doalah, maka kalian hendaklah berdoa kepada Allah. Itu pasal mesti ada tumpuan di mana kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ingatan tu mesti dalam minda tu kita ingat pada Allah. Tumpuan
Dan bila saya kata doalah, maka doalah pada ingatan Allah tu, kita tumpu pada ingatan Allah tu, kita berdoa. Kerana bila kita ingat dia, dia ingat kita, itu yang ada di link, sambungan. Sambungan, kau ingat aku ingat kau. Jadi sedia sekarang, bismillah, ingat Allah, Allah fokus, istiqamah, bertahan. Dan tunggu arahan saya minta Allah bukakan pintu doa, dan mintalah segala hajat yang awak kalian mau. Fokus, ingat Allah, tumpu, bertahan. Tunggu arahan saya. Bismillah, doalah, mintalah apa yang dihajatkan. Fokus, jangan tak fokus. Jangan lupa akhirat ya. Mintalah dibaikkan dia penyakit ke, diluluskan periksa ke, dimurahkan rezeki ke, dijauhkan bala ke, selamatkan dunia wal akhirat ke. Mintalah apa hajat yang tak ada jodoh, minta ya Allah berikan jodoh cepat mungkin dan sebagainya. Minta. Dua minit saya tutup ya. Fokus, ingat dia, doa. Okey, lagi 1 minit. Baik, ya Allah, ya Karim, ya Arhamar Rahimin, ya Allah. Kau sudah berfirman, ya Allah, Kau lebih dekat dari urat nyawa kami. Kau dekat dan memakbulkan doa. Ya Allah, makbulkanlah hajat-hajat mereka, doa-doa mereka, ya Allah. Kau sudah bermakrifatkan mereka hari ini, ya Allah.
dan memberi ilmu kepada mereka, ya Allah. Maka anugerahkanlah mereka segala hajat-hajat dan doa-doa mereka, ya Allah. Makbulkanlah, ya Allah. Makbulkan, ya Allah. Makbulkan, ya Allah, doa-doa dan hajat-hajat mereka. Rabbana taqabbal du'ana wa hajatana, ya Allah. Innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukran kepada Allah SWT. Jadi saya sudah tunjuk kalian cara salat, zikrullah dan berdoa. Dan semua itu mesti ada tumpuan. Tumpuan kita ialah Allah SWT. Kita ingat dia tanpa merupakan dia, tanpa mewajahkan dia. Tak boleh umpamakan dia juga. Dia gaib. Kita tak ada informasi tentang dia. Tapi kita ingat dia. Lepas itu kita dah ingat dia, kita tumpu pada itu. Pasal dia kata, engkau ingat aku ingat engkau. Jadi dalam salat kita ingat dia. Tumpuan kepada dia. Selepas salat kita duduk baring berdiri, ingat dia zikrullah. Ingat dia. Dalam hidup keseharian sambil jalan tu buka mata, ingat dia. Dan bila kita berdoa, kita ingat dia dan berdoa. Jadi ini habislah pelajaran hari ini. Saya kembali kepada Bayu, juruacara, sekiranya ada pertanyaan-pertanyaan yang nak ditujukan kepada saya. Terima kasih. Baik, terima kasih Ustadz. Demikian tadi serangkaian ibadah ahli sufi.